Usahawan Tekun Nasional perlu melengkapkan diri dengan kemahiran operasi digital selaras perkembangan teknologi terkini. Ia membuka peluang mempromosikan produk lebih efektif bukan saja di peringkat domestik malah ke pasaran global. Digital ni kita dah jadi perah wajib sekarang ni. On market kita dah beritahu kepada peminjam, kita bagi kursus bahawa market gunakanlah online untuk memastikan market itu dapat dicapai kejayaan. Sebabnya kecil, kita telah melahirkan ribuan peniaga-peniaga macam iHouse tu. Market dia TikTok eh, tapi dia boleh dapat 1.8 ke 2.2 juta satu bulan. Ini maksudnya ialah keperluan memarketkan itu melalui online itu dah jadi perkara wajib. Pada 30 Ogos hingga 1 September, Usahawan Tekun Nasional akan dihimpunkan menerusi Karnival Ambang Merdeka di Pantai Morib, Kuala Langat.